Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Hajah Nur Ashikin berkenan menziarahi dua mangsa insiden pokok tumbang di persiaran Tun Arshad Ayub Session 7 yang kini menerima rawatan di Hospital Shah Alam. Keberangkatan baginda disambut pengarah Hospital Shah Alam, Dr. Ruzita Osman, Naib Chancellor UITM, Prof. Datuk Dr. Syahrin Sahib Sahibuddin serta Timbalan Datuk Bandar Shah Alam, Safriyah Mat Baginda yang berbusana baju kurung meluangkan hampir setengah jam bertanya khabar serta menyampaikan buah tangan kepada kedua-dua mangsa. Menurut Profesor Datuk Dr. Syahrin, kedua-dua mangsa yang merupakan pensyarah di Fakulti Kejuruteraan Kimia UITM Shah Alam menunjukkan perkembangan positif dan berada dalam keadaan stabil. Dan Alhamdulillah uh, setelah kami melawat uh, kedua-dua pensyarah kami tadi, Uh, Tuan Syarina Syahidah kedua-dua dalam keadaan yang uh, sihat Alhamdulillah memang dalam pematian dan kita pun bersyukur kepada Allah Ta'ala uh, kerana uh, proses uh, rawatan dan pemilihan itu agak agak segera dan uh, tidak ada kecederaan yang uh, maknanya melampau lah kalau dilihat pada bentuk kenderaan itu uh, cuma seorang adalah jahitan yang bersifat luaran dan seorang lagi memang kena pakai brace lah untuk satu tempoh dan saya dipahamkan oleh uh, MO dan juga pengarah tadi mungkin dalam beberapa hari kalau keadaan mereka bertambah baik mungkin dah boleh boleh discharged dah alhamdulillah. Mereka uh, ber bercakap boleh uh, apa namanya uh, kalau saya kata boleh gurau boleh gurau jugalah. Ah uh, maknanya uh, daripada apa yang pengarah maklumkan tadi uh, ke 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 keadaan mereka semalam dengan hari uh, memang berubah banyak uh, dari segi kepada positif. Dan saya dipahamkan oleh tadi uh, MO dan pengarah mungkin besok mereka akan mulakan fizio terapi ringan uh, untuk membolehkan mereka cuba menggerakkan anggota badan. Buat masa ini mereka masih lagi memakai brace uh, untuk mengurangkan gerakan badan uh, untuk memastikan tidak ada kesakasan uh, sampingan hasil daripada kemalangan tersebut. Kebetulan memang hari Senin tu Fakulti Kejuruteraan ada mesyuarat khas dengan Timbalan Naik Chancellor Akademik. Jadi mereka baru selesai daripada program tersebut, jadi macam biasalah dah tengah hari nak makan. Jadi mereka keluar berdualah nak pergi mencari tempat makan dan kebetulan mereka lalu di kawasan itu dan ditakdirkan, maknanya mereka berada keadaan pada waktu dan ketika itulah. Dalam kejadian kira-kira jam 12.30 hari pada 16 Februari, mangsa dikenali sebagai Dr. Nur Syahidah Abdul Aziz, 39 tahun dan Dr. Sharina Fairuz Abdul Manaf, 42 tahun, cedera selepas kenderaan yang dinaiki mereka di empat pokok tumbang di persiaran Tun Ashad Ayub, Seksyen 7, Shah Alam. Susulan insiden itu, Majlis Bandaraya Shah Alam mengaktifkan audit kecemasan bagi memeriksa pokok matang di sekitar Section 7. Selain melantik arboris bertauliah, untuk menjalankan pemeriksaan teknikal terperinci. Kerajaan Negeri terus giat merawat penyakit batuk kering atau tuberkulosis TB menerusi bantuan insentif RM800 sehingga pesakit sembuh sepenuhnya. Datuk Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata insentif itu disalurkan melalui program insentif rawatan tuberkulosis TB yang diperkenalkan sejak dua tahun lalu bagi membantu pesakit menampung kos rawatan. Katanya bantuan RM800 itu diberikan kepada pesakit agar boleh dimanfaatkan dalam bentuk ubatan sehingga jangkitan selesai dirawat. Sebelum ini, Esko Kesihatan Awam Jamaliah Jamaluddin memaklumkan 782 pesakit TB menerima insentif RM800 daripada Kerajaan Negeri sepanjang tahun lalu. Menurutnya jumlah itu meningkat berbanding 765 pesakit yang direkodkan pada 2024 iaitu tahun pertama pelaksanaan bantuan berkenaan. Bagaimanapun, Jamaliah menjelaskan peningkatan penerima bukan berpunca daripada pertambahan kes sebaliknya disebabkan faktor kelayakan serta capaian bantuan yang lebih meluas. Sebanyak 14 lokasi di daerah Kelang dikenal pasti berisiko dilanda banjir susulan fenomena air pasang besar yang dijangka berlarutan sehingga 20 Februari ini. Pegawai daerah Kelang Amri Ismail berkata kawasan terlibat meliputi beberapa penempatan di Kelang Utara, Kelang Selatan serta Pulau Indah. Menurutnya, antara kawasan berisiko di Kelang Utara ialah Kampung Tok Muda, Ban Kampung Sungai Serdang, Kampung Perepat, Kampung Sementa, Kampung Batu Empat dan Jalan Heper. Bagi Kelang Selatan pula melibatkan pelabuhan Kelang di Taman Kem, Terminal Jeti Pulau Ketam, Taman Teluk Gadung Indah, Taman Selat Damai dan Kawasan Perindustrian Pandamaran. Dua kawasan lain ialah Pulau Indah iaitu Kampung Sungai Kembong dan Kampung Sungai Pinang juga mungkin terjejas ialah kawasan Teluk Gong. Bagaimanapun, beliau memaklumkan kerajaan negeri mengambil langkah proaktif bagi mengelak kejadian banjir pantai akibat fenomena air pasang besar di daerah Klang. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengajak umat Islam menjadikan Ramadan sebagai medan tarbiah diri bagi membentuk pribadi bertakwa, berdisiplin dan berintegriti. Beliau berkata ibadah puasa dan amalan sepanjang bulan mulia perlu dihayati sebagai proses pembinaan sasiah dan penyucian jiwa, berteraskan kesedaran diri serta rasa takut kepada Allah SWT. Anwar menerusi hantaran di Facebook hari ini teruk menekankan bahawa kemuncak Ramadan ialah pencapaian takwa melalui latihan rohani, kawalan diri dan kewaspadaan batin sambil merujuk firman Allah SWT dalam surah Al-Ankabut ayat 69. Beliau menzaikan kesyukuran kerana diberi kesempatan bertemu kembali dengan bulan penuh keberkatan serta mengingatkan doa yang dibaca ketika melihat anak bulan Ramadan sebagaimana disunahkan Rasulullah SAW. Semalam, penyimpan mohon besar raja-raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad mengumumkan umat Islam di seluruh negara akan mula berpuasa pada Kamis 19 Februari. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hidup KPDN akan melaksanakan ops pantau bermula 19 Februari hingga 20 Mac ini bagi memastikan harga dan bekalan barangan terkawal sepanjang Ramadan dan Aidilfitri. Operasi berkenaan juga bertujuan membantras manipulasi harga serta gangguan bekalan barangan asas di pasaran ketika tempoh permintaan tinggi. Ops pantau merangkumi pemeriksaan di pelbagai permis termasuk pasaraya, pasaraya besar, kedai runcit, pasar tani, pasar pagi dan pasar malam serta platform penjualan dalam talian. Penguatkuasa turut memantau permis yang mengadakan jualan murah bagi memastikan tiada iklan mengelirukan selain mengekang penjualan barangan tiruan di Bazar Ramadan dan Aidilfitri. Antara fokus utama ialah pemantauan harga barangan kawalan serta memastikan bekalan barangan asas seperti gula, ayam, telur, minyak masak dan tepung gandum mencukupi di pasaran. Orang ramai yang mengesan sebarang salah laku peniaga diminta menyalurkan aduan melalui saluran rasmi KPDN bagi membolehkan tindakan penguatkuasaan segera diambil.